Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Taala kita bertemu dalam pengajian hadis 40 sebulan sekali insya-Allah minggu utama. Jadi malam ni insya-Allah kita masuk hadis yang ke-42 ya. Sebelum tu hadis 41 kita belum bincang berkaitan dengan yang ke-7 dan ini 42 ni hadis last ni. Dia ambil hadis 42 lah. Berapa tahun? 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Tahun. Insya-Allah. Jadi sama-sama kita mulakan dengan kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ada bahwa Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sebelum kita masuk hadis yang ke-42, sedikitlah kita lihat hadis yang ke-41, kesimpulan hadis 41. Jadi hadis yang ke-41 itu berkaitan dengan perkara iman, bukan ikut hawa nafsu lah, iman dan nafsu. Berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. An Nabi Muhammad Abdullah bin As radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang bermaksud dari Abi Muhammad Abdullah Amr bin As radhiyallahu anhuma. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak beriman seseorang kamu sehinggalah ada hawa nafsu, adalah hawa nafsunya, hawanya atau nafsunya, iaitu kemahuan atau kecenderungannya mengikut apa yang aku bawa dengannya, iaitu apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bawakan. Jadi hawa nafsu itu mengikut apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bawakan. Jadi pembincangan bulan lepas dan 2 bulan lepas dah selesai. Jadi terlihat kesimpulan sedikitlah berkaitan hadis 41 sebelum kita masuk hadis 42. Jadi dalam hadis yang ke-41 yang saya bacakan tadi itu, antara pengajarannya ialah yang pertama menunjukkan bahawa orang yang sempurna iman ialah orang yang hawa nafsunya mengikut apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dia kriterianya. Syarat hawa nafsu itu jangan dibuang, hawa nafsu dididik. Bagaimana caranya? Ikutlah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita lihat dari pengertian sunnah ni ada sedikit berbeza dengan pengertian hadis.
Dan setengah ulama kata sama apa itu hadis dengan sunnah. Tetapi setengah ulama kata sunnah itu, ulama-ulama hadis mengatakan sunnah itu lebih umum. Dia meliputi apa yang dikatakan oleh Rasulullah, perbuatan Rasulullah, pengakuan Rasulullah, akhlak Rasulullah, pribadi, kejadian Rasulullah SAW sendiri, sehingga sejarah kehidupannya pun dikira sebagai sunnah. Jadi kalau kita ambil dari aspek itu, maka hawa nafsu kita akan ikut apa yang Rasulullah SAW arahkan atau perintahkan. Dan bahawa orang yang tidak beriman, yakni kafir, ialah orang yang mengikuti iman yang dibawanya tetapi meninggalkan yang lain. Ini iman orang kafir. Ini orang yang mengikuti iman yang dibawa tetapi meninggalkan yang lain. Tidak berimanlah kepada Rasulullah SAW. Dan bahawa orang yang munafik pula ialah orang yang menempatkan amalan yang dibawa Rasulullah SAW, menampakkan amalan. Mana ini tunjuklah amalan tu untuk orang lain, bukan kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bagi ciri orang munafik. Tetapi batinnya atau hatinya tetap menolak iman itu pada keseluruhannya. Ini ciri orang munafik. Disebut dalam luarnya, zahirnya nampak beriman, tetapi batinnya, hatinya tidak beriman. Sebagaimana yang berlaku pada zaman Rasulullah SAW. Banyak beberapa peristiwa yang berlaku pada zaman Rasulullah SAW. Ketika Rasulullah di Madinah, contohnya bila mana dalam berlakunya perang Badar, hampir 1,000 orang keluar, sebahagian 300 lebih dah tak nak ikut dah. Dihasut oleh golongan ini. Begitu juga dalam perang Uhud pun sebahagian dihasut oleh golongan ini. Akhirnya tidak pergi berjuang di sisi Rasulullah SAW. Rasulullah tak buat apa pun, takut berlakunya fitnah terhadap diri Rasulullah dan umat Islam ketika itu. Katakan umat Islam, Rasulullah nak memerangi umat dia sendiri, orang Islam sendiri, sedangkan orang Islam itu yang menolak ini adalah orang munafik. Bagian kedua pula yang menunjukkan bahawa hawa nafsu adalah halangan yang terbesar sekali untuk mengikuti jalan yang benar. Memanglah Allah SWT menciptakan hawa nafsu untuk ujian bagi kita. Dan hawa nafsu juga merupakan fitrah bagi umat manusia. Jadi bila adanya pada diri manusia, ia merupakan fitnah. Fitnah ni maksudnya ialah ujian, halangan. Jika kita pandai mengurusnya dengan jalan yang benar, insya-Allah kita selamat. Jalan yang ditunjuki Rasulullah SAW, sehingga orang yang beriman tidak mungkin mencapai darjat kesempurnaan imannya selagi dia dipengaruhi oleh hawa nafsunya. Itulah berdasarkan hadis Rasulullah, la yu'minu ahadukum. Rasulullah mulakan dengan la yu'minu, tidak beriman salah seorang dari kamu, atau tidak beriman kamu sehingga hawa nafsunya mengikut apa yang dia datang oleh Rasulullah SAW. Jadi sifat orang beriman ini, dia kena didiklah nafsunya agar ikut Rasulullah SAW. Oleh demikian, maka wajiblah ia berusaha menunduk dan menguasainya. Tundukkan nafsu, kuasailah nafsu. Dengan apa? Dengan perintah Allah, dengan ilmu mengenai Allah dan Rasulullah, dengan perintah-perintah daripada Rasulullah, dengan sunnah-sunnah Rasulullah. Ini adalah satu perjuangan yang utama. Perjuangan yang utama lawan nafsu lah. Mungkin sebelum ini perjuangannya ialah melawan atau jihad di medan perang. Tetapi hari ini kita ini melawan hawa nafsu yang ada dalam diri kita. Dan pada suatu masa pernah ditanya kepada orang kepada Rasulullah SAW, apakah perjuangan yang afdal atau lebih utama? Jawabnya, jihaduka hawaka, yaitu perjuangan engkau terhadap hawa nafsu. Itulah yang dikatakan. Sebab ini satu hadis ini menyokong hadis yang kita bincang ni lah. Tapi bila buka pintu jihad, tiba-tiba keluar pula hadis ni, jihaduka hawaka, itu tak jadilah. Kalau buka pintu jihad untuk perang fi sabilillah, maknanya aula keutamaannya menjaga keamanan, maka dua-dua kena adalah
pergi juga untuk berjihad fisabilillah, dan jihad hawa nafsu dia pun sangat sekali jalan. Baik, itu antara pengajaran yang kita ambil daripada hadis yang ke-41. Mudah-mudahan kita dapat membantu atau menguasai nafsu kita dengan sunnah ataupun ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian hadis yang ke-42 tuan-tuan. Hadis ke-42 ni berkaitan dengan doa, ya. Jadi Imam Nawawi dalam hadis ni ada 42, tapi dalam kitab saya lain ada sampai 48 hadis. Ya. Tapi ini 42 je. Jadi kita ambil sampai 42 lah insya-Allah. Hadis yang ke-42. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala Allah ta'ala ya ibna Adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. Rawahu Tirmizi qala hadis hasan sahih. Baik. Terjemahnya dari Anas radhiyallahu anhu katanya, aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Allah taala berfirman. Ya, jadi tuan-tuan, bila dalam sabda Rasulullah ada perkataan qala Allah ataupun Allah taala berfirman, hadis ini kategori hadis qudsi. Hadis qudsi. Bila hadis kudusi ni hadis yang tidak melibatkan hukum, ya, tak ada ulama ambil hujjah daripada hadis kudusi untuk sebagai dalil satu hukum, tak. Tapi hadis kudusi banyak pada itu berkaitan dengan basyir, kabar gembira, ataupun pengajaran, ataupun apa yang Allah nak anugerahkan pada kita, begitulah. Ya. Dia bukan Al-Quran, ya, dia bukan Al-Quran. Jangan baca pula dalam solat, ya. Tak boleh bukan Al-Quran. Ini hadis kudusi, dia beza Al-Quran. Quran mukjizat, ya, boleh baca dalam solat, tapi hadis kudusi tidak boleh baca dalam solat. Dengan kata Allahu Akbar an Anas bin radhiyallahu anhu. Tadi dia, ya. Sampai itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah taala. Jadi ini hadis kudusi, ya, bukan Al-Quran. Jadi Allah telah berfirman, hai anak Adam, sesungguhnya engkau selama engkau berdoa dan berharap kepadaku. Ini kitalah anak Adam, ya. Allah suruh kepada anak Adam semualah. Selama engkau berdoa dan berharap kepadaku, aku ampuni bagi engkau di atas dosa yang ada pada engkau, dan aku tiada peduli. Maksudnya apa? Apa yang berlaku, Allah tetap ampunkan dosa hamba, ya? Itu dia. Hai anak Adam, kalau telah sampai sekalian dosa engkau ke awal langit, maknanya tinggi ni, ya. Mana ada sama, maknanya ke awal langit, tinggi dosa, timbun dosa yang sampai ke langit, ya. Kemudian itu engkau memohon keampunanku, nescaya aku ampuni bagi engkau. Ini Allah Ta'ala, sifat rahmat Allah Ta'ala. Pokoknya hadis ini menunjukkan sifat rahmat Allah Ta'ala. Walaupun dosa kita ini setinggi langit, maka kalau dengan izin Allah, Allah ampunkan kita. Hai anak Adam, yang ketiga, sesungguhnya kalau engkau datang kepadaku dengan kesalahan-kesalahan sepenuh bumi ini, penuh bumi ini dengan kesalahan, dengan maksiat, dosa, ya. Kemudian itu engkau menemui aku padahal tiada engkau mempersekutukan aku dengan sesuatu. Maksud dia, manusia ni berdoa kepada Allah Ta'ala, ya, dalam keadaan tidak syirikkan Allah Ta'ala. Tidak syirikkan Allah Ta'ala, ya. Ini beza. Lepas saya ada bincang berkaitan dengan dosa besar, kemudian dosa paling besar daripada dosa-dosa besar ada juga, ya. Antara dosa paling besar dan antara dosa besar adalah syirik kepada Allah Ta'ala. Yang kedua ialah membuat derhaka kepada kedua ibu bapa. Itu antaranya. Dia ada dosa besar, dipanggil sabab
mubiqat. Dalam satu hadis yang lain 7 dosa besar. Tapi para ulama kata ada yang lebih besar dari 7 tu, antaranya ialah syirik kepada Allah Taala, derhaka kepada kedua ibu bapa. Antaranya lah ya. Jadi Allah ampunkan walaupun dosa sepenuh bumi ini dengan syarat tidak mensekutukan Allah, tidak mensyirikkan Allah Taala dengan sesuatu. Nescaya aku berikan kepada engkau keampunan dengan sepenuh bumi. Ini 3 perkara yang Allah sebut dalam hadis ini. Dia daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Hadis ni hadis dari Imam Tirmizi. Jadi kalau kita lihat kaedah atau metod Imam Tirmizi ni, dia dah tentukan standard hadis tu. Dalam tu dia kata hadis hasan sahih. Ya, maksudnya hadis hasan ni bagus lah. Okey, boleh. Sahih lah tu. Ya, hasan sahih. Dia ada hadis sahih, pada hasan sahih, hasan gharib, ada istilah-istilah lah. Ya, tapi ini kedudukan yang kedua lah, hadis hasan. Diterima juga ya, sebagai hadis yang baik. Baik, diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dan ia berkata hadis ini hasan lagi sahih. Hasan dan sahih. Baik. Kita lihat syarahnya. Jadi dalamnya ada 3 perkara ya, tuan-tuan ya. Yang pertama, Rasulullah SAW menyatakan Allah SWT berfirman, sesiapa yang berharap keampunan Allah Ta'ala, maka Allah akan ampunkan ya, Allah akan ampunkan walaupun bagaimana keadaan. Yang kedua, jika anak Adam ini dosanya setinggi langit, jika minta ampun, Allah ampunkan. Ada syaratlah kita minta ampun lah tuan. Jangan tak minta ampun, minta ampun lah, minta astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Yang ketiga ni, sepenuh bumi, dosa yang sepenuh bumi Allah akan ampunkan juga, tapi dengan syarat tidak syirik kepada Allah Ta'ala. Jadi banyak lagi hadis-hadis yang lain Baik, syarahnya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi daripada Anas bin Malik. Beliau adalah seorang sahaja yang meriwayatkan dan mengeluarkan hadis ini dari Katsir bin Faid. Imam Muslim telah mengeluarkan satu hadis dari Ma'rur bin Sawi daripada Abi Dzar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz yang lain. Ada lafaz yang lain. Ya, tapi lafaznya satu je. Tapi Imam Muslim ambil hadis ini sebagai hadis yang ke-42. Ada Imam Muslim. Imam Nawawi ambil sebagai hadis yang ke-42. Ya. Yang di antara maksudnya ialah bahawa Allah SWT berfirman, barang siapa menghampiriku satu jengkal, aku hampir padanya sehasta. Dan barang siapa menghampiriku kepadaku sehasta, aku hampiri kepadanya sedepa. Dan barang siapa yang datang padaku dengan berjalan, aku datang kepadanya dengan berlari. Dan barang siapa menemui aku dengan kejahatan yang memenuhi bumi, padahal ia tiada sekutukan aku dengan sesuatu, aku menemui dia dengan keampunan yang memenuhi bumi. Ini hadis yang lain lah. Hadis yang lain dalam riwayat yang lain, tapi mafhumnya sama lah ya. Cuma hadis ini kena hati-hati sikit lah. Kalau dengar macam dah makhluk pula tu ya. Barang siapa menghampirinya daripada ku sejengkal ya. Sejengkal nak menunjukkan keadaan kita nak mohon keampunan Allah Ta'ala, cuba nak dekat Allah Ta'ala sejengkal, aku hampiri kepadanya sehasta, lagi cepat Allah Ta'ala datang ya. Lagi cepat Allah Ta'ala, maksudnya kita mohon, Allah dah tahu dah ya. Pada saya menghampiri kepada aku sehasta, aku hampiri kepadanya sedepa, lagi cepat Allah Ta'ala ya. Dan barang siapa datang kepada aku berjalan, aku datang kepadanya berlari ya. Ini berkaitan dengan mustajabnya doa, mustajabnya doa ya. Doa ataupun permohonan kita itu kita minta Allah Ta'ala agar Allah cepatkan, makbulkan cepat. Maknanya adalah beberapa kaedah dan syarat-syarat tertentulah untuk mustajab doa ni. Paling asasnya ialah istighfar. Istighfar. Kadang apa yang menghalang kita daripada berjaya, dosa, istighfarlah, astagfirullah, astagfirullah. Sesuatu yang menghalang kita untuk sembuh penyakit, dosa, istighfarlah.
astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Selalu istighfar. Selalu yang menghalang kita daripada mudah untuk melakukan sesuatu, istighfar juga, dosa juga, istighfar lah. Dia banyak perkara-perkara yang kadang duduk diam pun dosa. Tak sengaja duduk diam pun jadi dosa. Kadang duduk diam fikir bukan-bukan dah dosa dah. Lepas tu kadang kena istighfar, istighfar. Berbagai jenis istighfar yang kita dah bincang dulu ya, tuan-tuan. Cuma kita boleh amallah, usahalah istighfar. Astagfirullah. Itulah astagfirullahalazim. Tak rugi pun kita baca istighfar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Itulah. Itu doa yang Nabi Yunus alaihi salam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu doa Nabi Adam alaihi salam. Makhluk ni tak ada terputus untuk lakukan dosa, mesti lakukan dosa. Para nabi pun dia maksum, tapi kadang dia tersalah. Tapi dia sentiasa berdoa. Nabi ni dia maksum, dia tak ada dosa Nabi. Ya. Tapi dia tersalah. Ya. Allah uji sesuatu. Dia tersalah tu kadang-kadang dia berdoa minta ampun Allah Taala. Itu Nabi yang tak ada dosa. Ya, kita ni tak lagi sentiasa buat dosa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Baik. Jadi seterusnya aku datang kepadanya dengan berlari. Itu keadaan Allah Taala segera. Dan barang siapa menemui aku dalam keadaan kejahatan yang penuh bumi, padahal ia tiada sekutukan aku dengan sesuatu yang tidak syirik, aku menemui dia dengan keadaan keampunan yang memenuhi bumi. Ini sifat Allah Taala, rahmat Allah SWT. Jadi nak minta syurga rahmat Allah Taala, neraka itu menunjukkan keadilan Allah SWT. Samalah kita mohon rahmat Allah SWT. Kaitan doa lah. Saya ambil satu hadis lain daripada Anas bin Malik. Dia kata sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul walladhi nafsi biyadihi law akhta'tum hatta tamlau khatayakum ma baina as-sama'i wal ard thumma istaghfartumullah la ghafara lakum. Hadis yang sama, hadis yang lain, mafhum yang sama daripada Anas juga. Dia telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi diriku di tangannya, ini kekuasaan Allah di atas Rasulullah SAW. Kalaulah kamu telah melakukan kesalahan sehingga memenuhi antara langit dan bumi, banyak tu. Ya. Kemudian kamu minta ampun, nescaya Allah ampunkan bagi kamu. Banyak hadis-hadis yang kita mohon kita minta ampun Allah Taala, minta ampun Allah Taala. Dah sampai perintah dah pula untuk minta ampun ni. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. Mintalah padaku, aku mustajab. Sampai Allah perintahkan untuk kita berdoa. Kadang-kadang kita pun tak nak doa. Ini perintah dah. Ada satu lagi daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW sabda, inna du'a wa ibadah. Doa tu punya ibadah. Pahala. Doa dapat pahala. Ya, kita doa angkat tangan buat pahala. Jadi nak angkat tangan macam mana kan doa ni? Dia ada hadis yang mutawatir. Hadis mutawatir maksudnya hadis yang diriwayatkan oleh ramai perawinya. Jenis doa ni ialah hadis yang mutawatirnya dari sudut makna, dari sudut maksudnya, bukan mutawatir dari lafaz hadis. Ya. Maksudnya kebanyakan dalam hadis-hadis Rasulullah SAW, Rasulullah berdoa angkat tangan. Tapi bagaimana cara angkat tangan banyak riwayat. Ada yang angkat tangan macam ni, ada yang macam ni, ada yang angkat tangan macam ni. Macam-macam riwayat. Dia tuan-tuan tak perlu nak berkelahi lah macam mana yang betul. Semua ada 100 riwayat saya angkat tangan. Ya, begitulah. Tapi nak menunjukkan bahawa hadis tu kuatlah. Maknanya Rasulullah doa angkat tangan. Jadi janganlah doa angkat tangan. Angkatlah tangan. Itu hadis. Jadi doa itu ibadah. Kita doa je kira ibadah. Alhamdulillah ibadah. Ini antara
banyak hadis-hadis lah atau ayat Quran berkaitan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita pergi pada perkara hadis yang ke-40 ini. Pada ini adalah hadis qudsi yang menilai salah satu sifat Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang. Ini sifat adalah Rahman Rahim. Sifat Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang terhadap hamba-hambanya yang berdosa. Ini istimewanya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senang minta ampun, Allah ampunkan, insya-Allah. Umat dahulu dosa je bunuh diri. Itu antara kaedahnya. Tapi kita ni, umat Muhammad ni, dosa yang minta ampun Allah Ta'ala. Istighfarnya, solat taubatnya, menyesal daripada melakukan perkara yang telah dilakukan yang lepas, tidak mengulangi lagi perkara-perkara yang telah dilakukan atau perkara maksiat telah dilakukan, yang mengharapkan keampunan Allah Ta'ala. Dia mengharapkan keampunan Allah Ta'ala. Jadi penilaian yang jelas membuktikan bahawa orang-orang yang berdosa tetaplah hamba-hambanya, tetaplah hamba-hambanya, dan keampunannya akan berlaku terhadap mereka. Ini syarat. Ini hak manusia dengan hak manusia lain sikit. Jadi dengan Allah Ta'ala, bila Allah Ta'ala berdosa minta ampunlah. Tetapi jika kita ada hukum alaina, ada hak orang yang atas kita, maknanya ada hak orang yang kita tak tunaikan. Contoh kita mencuri barang, dia ada hak dia yang kita tunaikan sebelum kita meninggal, iaitu pulangkan semula barang itu dan minta maaf. Iaitu dengan syarat itulah, dengan syarat kena minta maaf orang tuanya. Menurut Allah pun kan, dia tak begitu tak macam mudah-mudah aja sebab ada hak ni. Tak ada guru saya dia doa, Allahumma fil lana dzunubana wa huquq alaina, dia tambah satu, wa huquq alaina, orang-orang ada hak atas kami, ada hak atas aku. Contohnya anak kita tak bagi nafkah, tu. Contohnya isteri tak bagi nafkah, itu ada hak yang kita perlu tunaikan. Kita kalau tak sempat ke, terlupa ke apa ke, kita mohon Allah Ta'ala, ya Allah ampunkan hak tu, hak tu. Kalau tak begitulah, ada guru-guru yang berdoa begitu hukum alaina, hak atas kami. Kalau tak selesai kita, tak selesai kita. Baik, perkara yang berhubungan dengan hadis qudsi. Hadis tadilah. Yang pertama berkaitan dengan doa dan harapan. Doa dan harapan. Kalau dalam ilmu tasawuf dia ada raja wal khauf, harapan dan takut. Takut kepada Allah Ta'ala, harapkan Allah Ta'ala. Harapan. Dalam ni doa dan harapan. Kita permohonan kita kepada Allah Ta'ala dan harapan kita kepada Allah Ta'ala. Kenapa kita perlu berdoa kepada Allah Ta'ala? Yang pertama perintah Allah Ta'ala lah. Perintah Allah Ta'ala, so doa. Jadi kita doa lah. Yang kedua, sebab kita ni hamba, tak ada kuasa, tak ada kuasa, tak ada kemampuan, tak ada kudrah, tak ada manfaat. Tidak boleh memberi mudarat, tidak boleh manfaat kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak ada kuasa, tak mampu pun. Kalau kita cuba juga, kita rasa bangga lagilah tak boleh. Sebab kita perlu doa. Sebab kita ni hamba, tak mampu pun, lemah sangat. Kalau kita bincang sifat kudrah Allah Ta'ala, Allah Maha Kuasa, memang sangat berbeza lah kita. Kalau kita nak sifat tauhid, sifat kudrah contohnya, bila kita kudrah, kita kaitkan dengan qiyam ta'ala bi nafsi. Kalau ulama dia cuba kaitan ta'alluq itu. Kudrah itu dikaitkan dengan qiyam ta'ala bi nafsi. Allah ini bukan berdiri sendiri, bukan berdiri sendiri. Allah tidak memerlukan makhluk untuk dia melakukan apa-apa. Kalau manusia perlukan juga. Contohnya manusia ini takkan mampu melakukan hatta mencipta dirinya sendiri, takkan mampu. Allah boleh ciptakan manusia, tetapi manusia ini tak mampu untuk cipta diri dia sendiri pun tak mampu. Contohnya kita sakit jantung, contohnya sakit jantung, keadaan jantung tidak berapa baik. 4 hari lepas saya ada jumpa seorang hamba Allah Ta'ala ni, perempuan. Dia punya kadar jantung 300 satu minit, 300. Dah berpeluh-peluh macam orang berlari, tapi dia duduk je. Memang ubat bagi dia slow sikit jantung dia. Ada yang saya jumpa jantung lemah, pasang bateri sebab nak bagi dia kuat.
Itu baru jantung yang Allah ciptakan, yang mampu tu tak mampu nak jadikan sama seperti apa Allah ciptakan. Itu lemahnya manusia ni. Jadi kita harapan dan doa pada Allah SWT. Pada hadis tersebut Rasulullah SAW ada menerangkan pada awalnya berkenaan firman Allah kepada hamba-Nya, hadis kursi. Hai Adam, hai anak Adam, sesungguhnya engkau selama engkau berdoa dan berharap kepadaku, aku ampuni bagi engkau atas dosa yang ada pada engkau dan aku tiada peduli. Maksud ini satulah. Ini firman Allah Ta'ala yang tahulah. Selama kita berdoa ni, harap Allah Ta'ala, kalau kita ni ada dosa, kita minta ampun, Allah ampunkan. Ini Allah Ta'ala, Allah ampunkan. Kita kena sangka baik dengan Allah Ta'ala. Kena sangka baik. Dalam hadis, satu hadis lain yang riwayat daripada Abi Sa'id Al-Khudri, Allah Ta'ala berfirman dari Rasulullah SAW, Allah Ta'ala berfirman, Ana 'inda dhanni 'abdi bi falyadhunnu bi ma syaa. Aku di sisi sangkaan hamba-Ku bagiku, maka sangkalah bagiku apa yang kamu hendaki. Kita sangka Allah baik, maka baiklah kita dapat, insya-Allah. Dalam riwayat yang lain, wala tazunnu billah illa khaira. Jangan kamu sangka dengan Allah Ta'ala kecuali yang baik-baik je. Baik-baik je. Kalau sekata kita mohon masih lagi belum dapat hajat kita tu, ujian kita lah. Ujian kat kita lah. Allah tiba penyakit. Macam kisah Nabi Ayub AS. Kisah Nabi Ayub AS. Saya pernah cerita Nabi Ayub AS ni. Nabi Ayub ni 40 tahun sakit derita. Sakit dia. Bila dia sujud, ulat jatuh dekat tempat sujud. Lepas tu dia ambil balik ulat ni, letaklah di atasnya. Itu Nabi Ayub AS. Kita dapat ulat ni, bila malaikat tanya, kenapa kau ambil balik ulat letak? Dia kata, jika aku biarkan, dia akan mati. Atas kepala aku dia dimakan atas kepala. Dia tahap gitu. Aku takut Allah akan tanya besok hak ulat ni hari akhirat. Aku tak boleh nak jawab. Lalu malaikat jumpa Allah Ta'ala, suruh sembuhkan Nabi Ayub AS. Tapi Allah Ta'ala katakan Nabi Ayub tak minta apa-apa pun. Ni malaikat ni sibuk-sibuk dia. Nabi Ayub tak minta apa-apa pun. Jadi Allah arahkan malaikat pergi jumpa Nabi Ayub, cuma minta. Nabi Ayub AS, dia tak minta atau sehat, tapi dia bertasbih. Subhanallah, dia tasbih. Rupanya tasbih tu, tahmid tu, tahlil tu pun doa juga rupanya. Antara asbab untuk dia sembuh. Begitulah. Kalau kita lihat dalam Al-Quran ada kisah itu, kisah Nabi Ayub AS. Tak minta doa, tak minta sembuh pun. Sebab apa? Kadang-kadang dalam keadaan sakit itulah rahmat Allah Ta'ala disono, sebab Allah sentiasa bersama dia. Kita sentiasa minta kepada Allah Ta'ala, mendampingi Allah Ta'ala. Berbanding jika orang tu sehat, orang tu berada dalam kemewahan dan sebagainya, kadang dia lupa Allah Ta'ala. Ini maqam Nabi lah, bukan kita lah, maqam Nabi ni. Kalau kita boleh buat, alhamdulillah, insya-Allah. Macam Rasulullah SAW kan, saya ni baru balik umrah ni minggu lepas. Jadi kita lihatlah, cari-cari mana lah rumah Nabi. Rumah Nabi kat sini je punya. Rumah Nabi dan Sayyidina Khadijah dekat je, tempat keluar, jalan keluar ke Safa Marwah, keluar dan kat situ punya. Lepas tu dekat dia punya dengan Kaabah. Nampak itu Babul Arqam. Rupanya itu rumah Darul Arqam, tempat Rasulullah SAW dakwah secara rahsia. Ada rumah Abu Bakar As-Siddiq. Kalau kita lihat dekat Hotel Hilton, rupanya itu rumah Abu Bakar As-Siddiq, dekat-dekat punya. Kemudian bila Rasulullah SAW yang kena letak najis atas badannya,
dianiaya oleh orang-orang musyrik, dan isteri Rasulullah pun membersihkan sebagai dekat daripada peristiwa terdekat. Itu keadaan di Makkahul Mukarramah gitu rupanya, ya. Tapi keadaannya berbezalah dengan keadaan sekarang, ya tuan-tuan. Itu nak cerita bahawa Rasulullah SAW dahulu ketika dia berdakwah sangat keras apa itu ancaman yang ada pada dia. Dia tetap juga tidak tinggalkan amanahnya sebagai Nabi dan Rasul, ya. Itu dia. Jadi firman ini sama. Yang ini adalah jelas memberitahu kepada manusia yang bersalah, yang ingin menghapuskan kesalahan. Orang yang sedar dirinya salah, dia salah dan ingin ampunkan kesalahannya, yaitu ia boleh berdoa dan memohon dan berharap supaya kesalahan itu dan dosa itu diampuni Allah Subhanahu Wa Taala. Kita harap, jangan biarkan dosa kita, tak apalah, nantilah dulu, sekarang muda lagi. Jangan tunggu muda. Kita tahu bila kita muda-muda pun dah ambil Allah ambil, ya. Tak semestinya Allah ambil ketika tua, Allah ambil ketika muda, ya. Dan berharap supaya kesalahan atau dosa itu diampuni Allah dan tidak peduli tentang banyak kesalahan itu. Allah tak peduli pun banyak, macam yang dalam hadis yang kedua tadi itu, kata setinggi langit atau sepenuh bumi, ya. Sekiranya ada keinginan yang benar untuk diampuninya, dia sungguh-sungguh lah, minta Allah Ta'ala sungguh-sungguh. Di dalam kita berdoa ni kita tahu insyaAllah. Jadi tuan-tuan, saya sampai sini lah. Cuma saya ambil satu hadis Rasulullah SAW kaitan dengan orang berdoa ni. Dan Allah ampun orang sungguh doa ni, mereka kena sungguh-sungguh lah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "Doa Allah wa antum muqinun bil ijabah." Doalah kepada Allah yang mana anda merasa yakin dengan jawapan Allah Taala tu. Yakin yakin dengan jawapan ataupun makbulnya doa dari Allah Taala. Wa inna Allah Taala la yaqbalu doa. Allah tak menerima doa min qalbin ghafallah, daripada hati yang lalai, leka Allah Taala. Nak doa sungguh-sungguh. Itulah insya-Allah. Jadi sekarang ini dululah insya-Allah. Jadi kesimpulan yang boleh kita ambil hari ini, maknanya dalam hadis Rasulullah SAW ini, jadi bila mana kita berdoa dengan keampunan dosa kita, mohon ampun dosa kita sebanyak mana pun, dengan izin Allah, Allah akan ampunkan, ya. Setinggi mana pun Allah akan ampunkan, ya. Sebanyak bumi pun Allah akan ampunkan, dengan syarat kita tidak syirikkan Allah atau sekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah insya-Allah. Jadi sekarang itu dulu, kita akan mulai depan insya-Allah. Qul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sayyidil muslimin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Tangguhkan atas kafarah wa sallallahu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'anil muslimin wal muslimat wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasulah. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Sallallahu ala sayyidina Muhammad